KPM. Ayo, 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 nak ayo, nak ayo, nak ayo. Hai, hey, mana ayo ni kering tekak ni. Ah, nasib baiklah ada ni kan. Okey, okey. Kita nak... Eh? Hey? Apa ni? Eh, hey? Mana ini? Mana ini? Alah, mana ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up, everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazir. Apa khabar? Semua sihat? Alhamdulillah. Ingat, kita belum menang lagi. Jadi, sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa memakai pintu muka. Dan juga apa, kawan-kawan? Yap, menjaga jarak satu meter. Okey, aku nak naik kepada kawan-kawan yang sedang menonton ini yang bersiar secara langsung ini kan. Ada tak calon-calon SPM 2021 yang mengambil subjek kerja part domestik? Cia angkat tangan. Cia nak tengok. Oi, ramai. Ada dalam liublah ribu tu Oi, anda cukup beruntung kerana hari ini guru yang nak, guru yang akan mengajar kita semua adalah beliau mempunyai pengalaman sebanyak Wuih, sangat banyaklah. Nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Siapa tak bayar bilah ini? Hari ini... I choose to be happy. Ne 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 ne. Itu je cikgu nyanyilah sikit cikgu petang-petang ni. Yap, kita ada cikgu. Hari ni Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Sihat cikgu? Alhamdulillah, Akmal sihat. Masih lagi bertenaga? Insyaallah. Insyaallah. Ya. Cikgu angkat tangan dia berat sebab nampak dia punya gelang gelang emas dia berat sangat ah, banyak. Cikgu. <laughs> cikgu Arnim, saya rasa yeah. ini kali kedua kita dah jumpa. Ya, yeah, betul. Dan saya pasti bila kita bercakap mengenai uh, subjek kerja pipe domestik, cikgu kan mungkin Cik cikgu yeah. boleh beritahu kepada calon-calon SPM 2021 yang mereka mengambil subjek ini tapi masih lagi terfikir-fikir macam hmm kalau saya ambil subjek ini apa yang saya boleh jadi ya eh, lepas habis SPM nanti mungkin cikgu boleh kongsikan? Oh, kita boleh jadi macam-macam uh, dalam pembinaan Dalam kerja paid domestik ni Antaranya adalah seorang uh, Juru paip okay. Itu yang paling utama lah uh -huh. Kemudian untuk bidang yang lebih mahir Itu bidang mahir lah Pembinaan Kejuruteraan adalah yang profesional. Iya yeah, betul yeah. tu Cikgu Saya tahulah cikgu sayangkan Kepada siri pentas ni cikgu <laughs> yeah. Tapi cikgu tag cikgu tu Sampai tak nak buka ke cikgu tag tu uh, <laughs> tak apa Yelah, cikgu. Tak cikgu. Tak apa tak apa. Bawa besar bawa bawa besar bawa okay, okay, cikgu. Okay, okay. tidak ada tidak ada salah tidak ada ni cikgu ya. Okey jadi macam biasa kami di Dinet TV di, di, di sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi kita nak minta cikgu mm -hmm. untuk kita pergi ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh cikgu? Boleh. Cikgu malu ke? Ah, tak ada. <laughs> Okey. Cikgu boleh tak kontak ke atas meja? Ah cikgu boleh gunakan uh, hand sanitizer terlebih dahulu dan diikuti dengan saya pula. Okey. Alright. Okey, kita bersihkan tangan kita sebab kadang bukan apa kita tak tahu kita bergam apa cikgu yeah, kan. Betul, aku Dan bang. kita juga doakan supaya Malaysia akan bebas daripada COVID-19. Hmm. Amin, Amin. insya-Allah. Okey, tadi cikgu dah bercakap dah antara kerjaya-kerjaya yang boleh dipilih oleh pelajar-pelajar ini kan yang hmm. sekiranya anda mengambil subjek kerja Pipe domestik. Tapi kita tak tahu juga apa pandangan pelajar mengenai subjek ini. Okey ke tak okey? Jom kita tengok. <laughs> Didik TV KPM Modul 4 ini saya telah belajar cara mengukur, menanda, memotong dan membengkok paip besi. Memenang uh, paip keluli dan besi bekas bani. Yang paling seronok saya sangat suka menyambung paip Suatu kejut, suatu ujian kebocoran. Saya saya sangat mendebarkan. Sebab saya memang cerita untuk mendapatkan TP6 kalau tidak bocor pencagumkan pipe cikgu akan bagi saya tipe 6 alhamdulillah saya berjaya mendapat tipe 6 dalam tugasan atau modul 4 ini saya yang paling saya suka apabila menyambung bahagian-bahagian pipe menjadi satu bahagian dan bah, bahagian yang membuat saya cemas apabila saya perlu menanti jawapan cikgu sama ada bocor atau tidak bocor sebab kalau bocor, saya akan mengulangi bahagian yang bocor. Kalau tidak bocor, saya akan mendapatkan TP6. Didik TV KPM Alright, itu daripada pandangan pelajar mengenai subjek ini. Cikgu, saya daripada tadi, saya asyik terfikir je. lah cikgu dibawa dumbbell kat bawah cikgu? <laughs> Okay, ah kak main sebenarnya bukan dumbbell. Ini okay. adalah peralatan alatan yang kita gunakan untuk modul 4 ni ya. Iaitu? iaitu perpaipan asas. Mm -hmm. Jadi kat sini yang ah uh, Ahmad tengok ni ini adalah alat pembenang tangan. Mm -hmm. Di mana inilah alat untuk kita membuat kerja membenang. ini inilah dia a uh, yang kita buat membenang oh, menggunakan alat inilah. Okey okay, dan mata dia kita ada banyak mata mengikut saiz benang yang kita akan mm -hmm. buat benang. Okey uh. dia bukan dumbbell cikgu ah, eh. Yeah. Bukan ni saya pasti siapa yang mengambil subjek kerja cepat domestik <laughs> dia tahulah apa kegunaan uh, benda ni cikgu kan. Yeah. Okey jadi kepada anak semua kita dapat berita selepas ini kita akan mulakan pembelajaran kita bagi subjek kerja cepat domestik dalam sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Dedek TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPF 2021 bersama dengan saya, Akhman Nazri. Ha, sebab itu mereka semua datang daripada ini dah, SMK Bangsa Kuala Lumpur. Betul, Cikgu? Betul. Ya, nak tahu siapakah kawan-kawan kita yang akan bersama dengan kita pada petang ini? Ini dia. Hello, apa khabar? Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hello anak-anak kesayangan. Waalaikumsalam. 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 Okey, baik. Jadi kita oh, nak minta kawan-kawan kita cikgu untuk memperkenalkan yeah. diri mereka seperti biasa hanya bagi tahu nama dan juga cita-cita anda. Tak perlu lagi nak beritahu daripada sekolah mana. Okey, kita mulakan dengan uh, Zahiril. Ah yang dia main janggut dia tadi tu. <laughs> <laughs> Silakan Zahirul. Assalamualaikum. Nama saya Zahirul Fahmi Masani. Cita-cita saya nak jadi jurutera. Jurutera terbaiklah Zahirul. Okey. Seterusnya yang katil dia warna pink ke apa tu, yang belakang tu? Rizky, <laughs> Rizky, Rizky. Rizky. Okey, nama saya Muhammad Rizky Mulyadi bin Heri Mulyadi. Mm -hmm. Dan kita saja ingin menjadi seorang engineer. Cantiklah Rizky, terbaik. Okey, seterusnya uh, Jumli. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Jumli Rizky bin Kamil. Mhm. Uh saya nak jadi kontraktor pipe. Kontraktor pipe terbaik Jubli. Okey, seterusnya Raja Daniel. Assalamualaikum. Nama saya Raja Daniel dan cita-cita saya nak jadi juru pipe. Juru pipe. Okey, dan terakhir sekali siapa nama dia? Ha ha. Apa tu? Ha. Ha. Ribut ke kat sana? Hujan ke? Ha, hello. Hello. Oh, terputus panggilan cikgu. Okey kata tu Daniel? Daniel? Kenapa Daniel? Ya. Okey, tak apa, tak apa Daniel lah. Ha, saya perkenalkan diri awal lah. Hai, saya Daniel. Cita-cita <laughs> saya nak menjadi seorang jurutera juga. Uh, Okey, baik. Tak apa Daniel. Nanti kita akan bersama dengan awak. Alright, terima kasih. Ini dia pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini. Dan saya pasti cikgu pun dah bersedia. InsyaAllah. Alright, dan saya pasti kawan-kawan di rumah juga dah bersedia. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayuh kita mulakan bagi subjek kerja part domestik bersama dengan Cikgu Arni. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Cikgu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada anak-anak cikgu di Google Meet dan juga anak-anak cikgu kasihi di luar sana. okay, tadi uh, aku mampu dah perkenalkan cikgu. Okay, semua dah kenal insyaAllah. Okay, hari ini kita cikgu mendoakan semua uh, sentiasa sehat. Amin. Kemudian kita mesti jaga diri kita. Amin. Okey semoga kita dihindari daripada wabak COVID-19 ni. Okey sebelum cikgu nak mulakan sesi ulang kaji kita pada hari ini, cikgu ingin menjemput Anak murid kesayangan cikgu, semua ni cikgu sayang ni tapi cikgu jemput Rizki untuk bacakan doa belajar pada hari ini silakan. Boleh Rizki. Rizki anak ibu. Boleh, boleh. Okey, silakan Rizki. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fta alaina hikmata kawajur alaina min haza ini rahmati kaya arhamar rahim rob wa yasirli amri wa lutuk datami lisani ya kau di amin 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 ya rabbal alamin terima kasih rezeki di atas doa semoga kita berkat belajar hari ini ya amin insyaallah okey anak-anak hari ini kita belajar tentang uh, ulang kaji untuk kita menghadapi SPM uh, yang kita akan hadapi tahun hadapanlah uh, sekali lagi promax ya SPM kita oh yes teacher haa <laughs> okey kita hari ini kita belajar modul 4 yang bertajuk asas perpaipan asas perpaipan ni dia ada kena mengena masa kita belajar modul 2 iaitu kamu kena mengenali jenis-jenis pipe. Jadi hari ini cikgu bawa beberapa pipe untuk kita recall. Awak ingat tak pipe-pipe yang kita dah belajar? Ha, ini dia cikgu bawa ni contoh-contoh. Okey, yang putih ni pipe apa? Siapa boleh jawab? Hmm. Okey, Akmal boleh kalau tak nak jawab Akmal cabut nama. Ha. Ah, uh, saya pasti Rizki lah jawab. Boleh Rizki. Uh. Rizki, I know you can do it Rizki. Warna putih. Uh, okay, pipe saya jawab apa? Boleh. Ya. Silakan Rizki. Okay, warna putih tu pipe PVC. PVC. Okey, nanti kita tengok betul ke tak. Okey, warna mm -hmm. kelabu ni pai apa? Ha, apa beza yang putih dan kelabu? Ha. Ya. Cepat, cepat, cepat. Siapa nak jawab? Okey, kita cuba Daniel. Yang putih ni pai apa Daniel sebenarnya? Kita recall balik ni masa modul 2. Modul 2 cikgu eh. Ha. Mungkin ada siapa-siapa boleh jawab? Ha. Apa beza ni? Boleh sebut tak pipe-pipe yang ada kat tangan cikgu ni? Aha. Ah, sebut aja. Okey, kita mulakan dengan Zahiro. Zahiro boleh sebut tak pipe yang ada kat tangan cikgu ni? Ya. Pipe apa? maaf, saya okay. lupa. Tak apa, tak apa Zahiro. okay kita tanpa. belajar cikgu. Jujur anak murid ya. kita kan. Okey, siapa yang boleh ajak? raja kenal tak pipe-pipe yang kat tangan cikgu ah, ni? Sebut betul. aja. Pai ber Paik Keluli, Pai Bergawani, Paik okay. Paik PVC. Okey. Uh, setakat ah uh, tak mahu cikgu tu je saya. Okay. Ingat okey okay. tak apa. Baguslah. Yang hitam ni pun tak ingat pai apa, putih pun tak ingat pai apa. Okey, tak mengapa nanti kita akan buat ulang kaji untuk kenal semula pai-pai ni pada hari ini ya. Betul, cikgu. Ha, jadi kita jangan putus asa walaupun Cikgu tahu kamu duduk di kawasan PKPD sekarang ni, mm -hmm. Jadi kamu mesti teruskan semangat untuk belajar walaupun berada di rumah. Okey. Jadi apa yang kamu perlu pelajari pada hari ini, objektif yang perlu kamu capai pada hari ini, ada tujuh objektif. Okey, di akhir pembelajaran ini, kamu mesti dapat menerangkan cara mengukur menanda pipe-pipe yang cikgu tunjuk ni tadi, iaitu Pipe besi bergabar ini. Okey, yang ini. Pipe besi bergabar ini. Pipe keluli tahan karat ni, Okey. Kemudian pipe PVC yang warna kelabu ni, Okey, pipe PVC, pipe plastik. Pipe UPVC ni yang putih ni Dan akhir sekali pipe PE. Kamu mesti tahu cara mengukur dan menanda. Kemudian apa yang kamu pelajari lagi? Kamu mesti tahu menunjuk cara dan menerangkan memotong pipe-pipe ni tadi, kemudian melulas, membenang pipe besi bergalvani dan juga keluli tahan karat, kemudian membengkokkan pipe. Ah, ha, cikgu bawa contoh-contoh pipe yang dah dibengkokkan oleh murid eh. Dan ada juga yang tidak kompeten cikgu bawa juga cikgu tunjuk kenapa dia tak lulus ni. Ah, ha, nanti kita ceritakan eh kenapa hmm. tak lulus. Ah, ha, cara nak membengkokkan dia, okey. Kemudian cara menyambung dia sehingga tadi yang aku pegang masa mula-mula tadi mm -hmm. dan juga akhirnya kita buat ujian kebocoran. Ada tujuh objektif yang kita akan capai untuk modul empat ini ya anak-anak. Okey. Sekarang kita dah tahu dah objektif yang kita nak capai. Okey, kita tengok pula standard prestasi. Cikgu-cikgu ni buat soalan berdasarkan standard prestasi. Okey daripada awal cikgu muncul cikgu dah terangkan dah. Standard prestasi inilah yang membantu guru membina soalan. Jadi cikgu ingatkan semula tahap 1 2 3 adalah untuk bahagian A aras rendah. Okey soalan yang mudahlah. Untuk tahap penguasaan 4 masih lagi bahagian A tapi dia untuk soalan peringkat sederhana. Sederhana. Okey, lima dan enam selalunya di bahagian B untuk mm -hmm. soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Jadi kita tengok tafsiran dia pula. Untuk tipi satu, awak mesti tahu cara mengukur, menanda, memotong, melulas, membenang dan menyambung paip-paip yang cikgu tunjuk ni tadi. Kemudian tipi dua, awak tahu cara memotong, pipe. awak boleh terangkan cara memotong tersebut untuk pipe-pipe tersebut TP3 awak boleh melulas paip dan TP4 awak boleh menerangkan dan buat cara membenang paip besi begavani dan juga keluli tahan karat. Maka yang kelima kita buat kerja menyambung dan yang keenam kita buat ujian kebocoran dan kita sahkan penyambungan tu adalah kompeten dan berjaya mencapai semua tahap. Jadi faham ya semua tentang uh, standard prestasi ni jam Bentuk-bentuk soalannya kita akan terangkan sebentar lagi okey anak-anak. Alright. Okey, bersedia? Okey, kita mengimbau kembali. Ingat semula. Jadi cikgu buatkan satu nota yang ringkas hmm. supaya kamu ingat semula apa yang kamu telah pelajari dalam modul 4 ni. Tadi dalam video-video pun dah tunjuk dah dia dah belajar apa dalam modul 4. Nampak ni orang dah fahamlah dalam modul 4 ni apa yang dia orang belajar. Mhm. Okey, cikgu bahagikan kepada dua bahagian iaitu pipe yang kategori daripada besi, okey material daripada besi, kemudian material daripada plastik. Sebab kerja dia berlainan dua pipe tersebut. Okey, kita pergi pipe biji keluli tahan, dan pipe keluli tahan karat, okey. Pertama kita mengukur dan menanda. Ada berapa kaedah mengukur dan menanda kat sini? Siapa boleh jawab? Okey, Raja. Apa kaedah untuk mengukur dan menanda? Hmm. Uh, ah dia. Mhm. Uh -huh. Dari muka pepasang ke muka pepasang. Bagus. Kemudian uh, dan, kaedah kedua. Dari hujung dari hujung pepasang ke hujung pepasang. Betul. Kaedah yang ketiga? Dari tengah pepasang ke tengah pepasang. Yes, bagus. Wow. Well oh, bravo raja. raja bravo. Okey, itu dia kaedah mengukur dan menanda untuk pipe biji dan kulit tangkaran Alatnya antaranya pita ukur, pembaris dan juga alat menandanya pen marker. Kemudian kita pergi pula kaedah memotong. Ada hmm. berapa kaedah memotong Zahirul? Kaedah memotong. Ada berapa kaedah memotong? Ada empat. Empat kaedah. Okey, yang pertama apa dia? Uh, Zahirul bagi yang pertama saja. Okey. Ha. Menggunakan gergaji besi. Menggunakan gergaji besi. Betul. Kaedah kedua, Daniel? Kaedah kedua kerja memotong. Apa kaedah yang kedua? Aha. Kaedah kedua menggunakan pemotong pipe PVC. Menggunakan oh, pemotong okay. pipe PVC, kurang tepat Daniel tapi. Ini uh, fokus fokus kita pipe biji dulu ni, belum pipe PVC lagi. Ha, kaedah oh. kedua. Ha Ha, siapa boleh bantu Daniel Rizki? Apa kaedah yang kedua Rizki? Apa dia? Okey, kaedah kedua. Menggunakan pemotong empat beroda, cikgu. Okey, teruskan kaedah ketiga. Kaedah ketiga. Dengar tak, Rizki? Rizki. kaedah okay. menggunakan... Ha, tak apa, cikgu baca lah. Angka ha. lama kan, mesin pemotong dan juga ya. pembenang luar. luar itu dia. Ada empat kaedah kena ingat. Kemudian... Melulas juga ada empat kaedah. Cikgu bawa bahan alatnya juga. Iaitu mm -hmm. yang pertama menggunakan kikir rata. Okey, ini kikir rata. Dan juga mengkaedah menggunakan kikir bulat. Kemudian pipe biji ini juga kita ada alat untuk pelulas. Kemudian yang terakhir menggunakan mesin pembenang luar. Juga boleh digunakan untuk melulas. Mm. Setelah melulas, kita membuat kerja membenang. Ada dua jenis paip yang kita guna untuk membenang iaitu paip besi begawani. Alat apa yang kita guna untuk membenang paip besi begawani? Siapa Pem boleh jawab? Pembenang tangan dia? cikgu. Ha. Ah. Ah. Ha. Ah. Cikgu Betul ke? tunjukkan masa mula-mula tadi, apa alatnya tadi? Aha. Apa alat dia? Pembenang alat Siapa boleh jawab? Aha. Oh, yang saya cakap dumbbell tu ke cikgu tadi? Ha, ha yang dumbbell tadi. Oh. Daniel, apa nama alat tadi Daniel? Akadak ah, tadi yang salah tadi. Ha, ah. Apa nama alat untuk kita buat membenang pipe besi bergabar ni Daniel? Kemana Daniel? Apa ya, apa alat dia? Mungkin lain internet tak berapa bagus ni Akmal hari ini. Ha, Terus terlepas. Ha, jumli cikgu, jumli. Ha, ah, jumli. Jumli. Benang tu. Ya, apa? apa? Alat? Pembenang tangan. Alat pembenang tangan manual. Cikgu dah tunjuk tadi, yeah. kan? Kemudian keluli tangan karat, kita tak berapa galakkan guna alat pembenang tangan manual ni. Kenapa, Cikgu? Ha, kenapa? Siapa boleh jawab? Ha. Cikgu macam biasa lah. Cikgu memang susah nak bagi jawapan. So, budak bagi jawapan dulu. Ha. Kenapa ha, keluli tangan karat kita tak guna alat pembenang tangan? Kenapa agaknya? Ha, ha. Siapa boleh jawab? Zahiro boleh jawab tak? Boleh saya Napa? cuba cikgu? Ah ya, cuba ke Saya cuba. rasa mungkin sebab terlalu keras kot. Yes, akmal pandai. Oh Boleh God. masuk ke jepang domestik lepas ni. Okey, memang betul Keluli tangan karat ni memang keras. Kalau kita guna alat pembenang tangan manual lama-lama mata dia akan kumpul. Ya, yeah, rosak sebab hmm. kita guna mesin pembenang luar sahaja sebab mesin pembenang luar sangat uh, kuatlah dia punya tu tahan eh mata dia durable, okey. Kemudian bila dah membenang, kita terus menyambung alatannya kita gunakan ragum yok perengkut pipe dan bahan yang kita gunakan, pita PTFE. Ingat lagi? Ingat. Ah, ingat tak Cikgu Hasbullah dulu aja nak sebut pita PTFE ini panjang. Jadi kita ringkaskan, ingat PTFE. Kalau, kalau nak tulis white tape pun Tidak boleh. Tidak ada masalah. Ya. Yeah. Oh. Sebab dia memang warna putih kalau kita tengok dalam ni. Betul, ha dia memang warna putih boleh tarik dan kita lilitkan untuk kerja kemasan untuk mengetatkan penyambungan. Yeah. Nah, kalau kalau, sekal, kalau pipe yeah. bocor cikgu itulah. Ya. Yeah. Itulah best friend dia yeah, white tape dia. Ya. Betul. Dan aise kali kita buat ujian kebocoran. Okey, hmm. apa nama alat cikgu tunjuk ni? Ha tengok ni apa nama alat ni? Siapa boleh jawab? Oh, Oh. cikgu ke depan belak ha. kita ke belakang sikit. Ha, apa okay. nama alat ini tadi? Alat penguji kebocoran. Okey, macam biasa alat ni kita kena sambungkan dengan paip kita, isi air kita pun pam. Ingat lagi cara kita guna? Okey, untuk paip besi ni berapa tekanan yang kita gunakan pada alat penguji kebocoran ni? Siapa ingat? Ah, ha, cepat angkat tangan. Siapa nak jawab cepat? Berapa tekanan untuk paip besi bergawan ni? Saya siapa boleh bagi A, B, C, D tak? <laughs> Okey, siapa <laughs> boleh jawab? Ha. Ah. Saya tahu mesti dalam lima orang ni ingat ni. Ah, Rizky, cuba jawab. Ha, ah, Okey. Ha. Ah. Kalau pipe besi, 120 PSI. Oh, ah, yes. Tepat sekali. Bagus, Rizky. Tepuk Baiklah, tangan Rizky. semua. Okey, tekanan untuk pipe besi bergawa ni 120 PSI. Okey, PSI. Tapi kita sebut PSI. PSI. Okey itu untuk paip uh, besi. besi dan juga keluli karat. Kemudian kita pergi ke paip dalam material plastik iaitu paip PVC, ni paip PVC plastik, paip PE yang warna hitam, okey dan UPVC. Nak tanya, paip UPVC ni guna untuk apa? Siapa boleh jawab? Apa kegunaan paip UPVC warna putih ni? Ah, bila dia dah sebut ni dia dah tahulah apa kegunaan dia. Siapa hmm. boleh jawab? Raja boleh jawab tak? Maaf ibu saya tak pastilah jawabkan. Okey, pasti. Jumli, ah, Jumli ah. tau ke Jumli? Cubalah bagi je jawapan apa-apa. Ah. Ya untuk elektrik we ya, Untuk elektrik, okey. Uh, ah tak kurang terang. Tak payah lah. Okey, ah, ah, memang yang ada kan kita boleh nampak yang untuk pa elektrik tu warna putih tapi ah, ah. Uh, kita ni dalam pipe domestik selalunya untuk lalukan air, dia punya diameter berbeza dengan pipe warna putih oh. untuk elektrik. Jadi uh, kita tak boleh samakan. Tengok hmm. saiz ni pun lain kan? Tak adalah yeah. sebesar ini nak masukkan kabel elektrik. Hmm. Okey. Dalam perpaipan, pipe UPVC guna untuk apa? Hmm. Hmm. Siapa boleh jawab? Tak ada yang buat study dulu ya? Okey, cikgu jawab untuk alirkan air sisa. Apa anak-anak? mengalirkan air sisa. Ah, sebenarnya bila kita mengulang cakap ni kita akan ingat sampai kita mati sebenarnya kalau kita selalu mengulang-ulang sebut ni. Jadi ingat. Oh apa UPVC untuk air sisa. Jadi air ingat sisa. ya. Bagus. Oh. Ha, teguh. apa teguh? cikgu marah ke cikgu? Okey, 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 okey. Okay. Macam ni, apa kata cikgu? Kita berhenti rehat yeah. dulu. Cikgu marah ke cikgu? Jangan marah, marahlah cikgu. Ya, sabar, sabar, sama Cikgu, nak minum air ke? Boleh juga oh, nak minum. Okey, baik kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan sambung balik sukses SPM 2021. Ha, Nisa, bagi air kat cikgu. Didik TV, KPM. Sidik TV KPM Okey, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga Cikgu Arnim dalam subjek kerja part domestik. Cikgu okey, cikgu? Okey, Alhamdulillah. Ah, cikgu dah minum okay, air. Okay. <laughs> dah, dah minum air. Dah, dah cool sejuk dah. sikit. Yeah, yeah, yeah. Jangan marah, cikgu. <laughs> baik, baik. Ha. Okey, cikgu tadi kita uh, berhenti di mana, cikgu? Jenis-jenis uh, pipe tadi. Ya, okay. kita boleh sambung, cikgu. Okey, sekarang untuk kerja mengukur dan menanda, okay, kita teruskan prosesnya sama macam pipe biji tadi. Tapi... Kaedah berlainan, kaedah mengukur dan masih sama. Uh -huh. Okey, kita pergi ke kaedah memotong tetapi di sini untuk part PVC hanya ada dua saja kaedah. Iaitu menggunakan gegaji besi dan juga kaedah menggunakan pemotong part PVC. Okay. Kenapa kita tak guna alat pemotong part beroda dan juga mesin pemotong? Kenapa agaknya tak boleh guna untuk part PVC? Okay, siapa hmm. boleh jawab? Cikgu minta. Hmm. Uh, Jumli jawab. Kenapa kita tak boleh gunakan alat pem, uh, pemotong pipe beroda untuk pipe PVC Jumli? Ah sebab pemotong pipe beroda tu uh -huh. dia untuk benda yang keras. Ya. Yeah. Untuk so, pipe PVC lembut. Ya, yeah, betul. Tak sesuai. sekali. Oh, Jumli, syabas ah. Jumli. Okey, sebab pipe PVC ni dia sensitif, dia mudah patah kalau gunakan tekanan yang kuat dia akan pecah. pecah. Okey, tak sama macam pipe besi ni. Okey, okay. selepas memotong kerja melulas pun kita teruskan dengan kerja melulas. Kenapa kita kena buat kerja melulas ni agaknya? Apa tujuan kerja melulas? Siapa boleh jawab? Cikgu minta uh, Rizki jawab. Ha. Kenapa kita kena buat kerja melulas Rizki untuk semua pipe-pipe ni? Kenapa? Melulas cikgu ya. Aduh. Saya kurang pasti dengan jawapan saya, cikgu. Okey, awak nak pas jawapan ni kepada siapa? Ha, uh, inilah masa untuk awak... <laughs> Ada Ha. Siapa? Raja, je. Raja, raja raja. Raja raja. Okey raja, kenapa raja? Tak apa petang kita pas-pas okay. lah. Ha. Kalau raja tak boleh lepas balik dekat rezeki. <laughs> ha. Ah kenapa raja kita kena buat kerja ha. manulah? Saya saya kurang pasti juga okay. tapi saya cuba jawab. Ha, Okey silakan. Ah uh, mungkin untuk mengelakkan daripada ada abu, ke air kotor. Ha buang. betul juga. Tu ada hmm. tapi yang tepat supaya kita dapat membuang geriges pada sampai. Bila kita potong tu dia ada kesan-kesan pemotongan tu jadi kita kena kikir dia, buang dia dengan kerja melulas. Itu melulas. Okey, lepas melulas kita akan untuk pipe PVC kita akan buat kerja membengkok. Okey, kalau sebut kerja membengkok ini alat dia, plat pencontoh, obor sembo, pasir halus, bahan dia, palam penyumbat kain lembap. Siapa boleh ceritakan secara am cara membengkok paip pvc ni siapa boleh hmm ha siapa boleh ha. ini siapa dapat explain ni ah. oh cikgu ya yeah. dia boleh dm saya yeah. saya bagi dia uh, duit belanja ha ya, tak. siapa nak duit belanja cepat cepat siapa ha. nak menerangkan secara <laughs> general okey okay, raja raja ha, habis duit aku ni <laughs> okey pertama nak buat apa raja hmm, okey raja silakan pertama kita perlu um, meletakkan kertas atau sah sesuatu benda untuk letak ah sebelah eh, satu lubang supaya uh -huh. tiap, uh -huh. uh, bila kita masukkan pasir ah uh, pasir uh -huh. tu tak keluar balik ah okey lepas tu bila dah masukkan pasir dah penuh kita tutup uh, lubang yang lain satu mmh uh -huh. lepas tu ah uh, lepas tu kita buka api uh -huh. api tu api tu dari mana tu dari um, apa tu nama alat dia itu. ha ni apa nama alat ni obo sembuh alat kena ingat oh, eh sembu oh ah, Obor sembu laju pula perginya ha, hmm. ha. oh boh sembol ha, lepas tu nak, ha. kita lepas itu kita hmm. kita pusing-pusingkan supaya dia tak terbakar dekat satu kawasan dia okay. tak api tu tak dekat satu kawasan hmm. okey lepas tu ha, bila dah dia macam dah bengkok dah macam lembut baru hmm. kita letak dekat hmm. macam acuan jelah ha kita, kita panggil nak. pelat pen, pelat pen contoh, contoh. Ha itu dia. Bagus. Wah. Maknanya dia dah buat kerjanya. Siapa dah buat dia memang boleh jawab. Jawab. Raja. Itu dia. Sampai kerja tu dapat dibengkokkan. bengkokkan yeah. balik Okey. Eh tepuklah sikit untuk kawan-kawan okay, Raja bagus. panjang dia explain <laughs> macam mana. Raja okay. nanti awak kontak cikgu saya dah dah. Uh, saya dah transfer dah dekat ah, cikgu punya account ah, bank. Terima kasih. Nanti cikgu transferkan balik. Tolong cikgu. Eh. Okey. Ah. Lepas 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 bengkok kita sambung dan kita buat ujian kebocoran masih ada lagi alat yang sama. Okey, berapakah tekanan uh -huh. untuk kita kenakan pada part PVC? Siapa boleh jawab? Cikgu jemput Daniel. Cuba Daniel jawab. Boleh tak Daniel? Lain dah okey dah Daniel. Daniel, berapa tekanan untuk part PVC Daniel? 90 PSI. Yes, bagus Woo! Daniel. Diu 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 diu. Tanya tanya. Okey, alhamdulillah. Okey, itulah alhamdulillah. dia tadi kita dah uh, mengulang kaji tentang uh, modul 4 ni. Sekarang kita teruskan dengan soalan yang ditanya dalam SPM. Okey, ini contoh-contoh soalan lah. Kita pergi dulu untuk tahap penguasaan satu. Contoh soalan. Uh -huh. Tengok jadual. A. Mengukur dan menanda. B. Memotong. C. Melulas. D. Membenang. E. Menyambung. Okey, tengok gambar ni. Okey, gambar ni. Berdasarkan jadual satu, tuliskan A, B, C, D dan E untuk kerja yang dinyatakan pada rajah di bawah ada gambar ni. Mm -hmm. Okey, apa kerjanya kena tuliskan A B C D. Yeah. Okey, macam mana? Akmal nak cabut nama? Okey, okay, aku macam cabut nama. Kita ya. akan cabut nama dekat sini kita ada lima nama pelajar. Saya akan cabut dulu tengok siapa yang akan jawab. Okey, yang pertama Zahiril. Okey, Zahiril. Apakah kerja yang pertama ni? Gambar yang pertama. Ya. Yeah. Eh uh, melulus. Malulah. Jadi tulis C. C. Okey kita tulis C kat sini. Tak keluar C. Oh dah keluar jawapan cikgu saya nampak. <laughs> ah. Ke belakang sikit cikgu. Ah, saya nampak <laughs> jawapan dia. Okey tak boleh tulis pula ya? Ha ah, ah. Eh bolehlah cikgu. Ah okay. cuba cikgu tulis. Cikgu tekan. Ah cikgu tekan. Tak mau lah. Ah, tekan lagi cikgu. Ah. ah. Okey jawapan dia C -A E D A. Okey. <laughs> Okey gamba okay, gambar, gambar kedua. Hafal jawapan tadi C. Okey gambar kedua, seputan kedua. Ahmad kah? Gambar kedua. Eh cikgu eh. Okay, eh, Aku masih awal ni. Okey, kita tengok nanti jawapan betul ke tidak. Yeah. Okey, gambar betul. ketiga. Ah, tadi saya nampak A, saya nampak I. E. I, e, cikgu. I, semua aku main bolot. Iya, yeah, saya bolot, cikgu. Okey, gambar yeah, keempat. Apa jawapan dia? Ah, tadi tadi saya terdampak lagi. D, cikgu. D, D, D. D. <laughs> ya, yeah, hafal semua. Iya. Yeah. Okey, gambar terakhir kita bagi budak lah. Jawab murid kita. Ah. Oh, Okey, okay, gambar terakhir Apakah kerja yang dilakukan pada gambar terakhir ni? Ah. Siapa boleh jawab? Nak cabut nama ke ah, Okay. Kan nak terus jawab, ah, cabut nama. Eh, ha. Cikgu, saya rasa tak biar sebut nama ini. Dah, ini jawapan dah terantang tantang dah, cikgu. Pakai <laughs> ha. okay, apa yang terakhir? ahe? Memotong, itu. Huh? Memotong. memotong. Okay, kita tengok. Memotong. Okay, kalau memotong, kita tulis B, B. jawapan. Lah. Okay, kita tengok. C, A... Aha. Ha. Ha, yeah. Betul lah tadi yang saya nampak tu. Betul? Sama. <laughs> Okey, semua jawapan. Betul, aku bolot semua jawapan sebab dia dah nampak yeah. jawapan. Okey, jadi tengok betul-betul dia nak tulis A, B, C, D je. Jadi tengok. Ha. Yang pertama ni melulas. Jadi melulas dekat C, tuliskan C. Okey, yang kedua nampak dah tangan ni pegang pen marker dengan uh, uh, pita ukur. Jadi dah tahu dia tengah buat kerja mengukur dan menanda. menanda. Jadi A. Kemudian yang ni dia tengah menyambungkan soket kat sini. Mm -hmm. Okey, jadi e. uh, jawapannya kerja menyambung E. Kemudian ini tengah buat kerja membenang ha, nampak tak ada alat membenang tangan manual ni dia guna mm -hmm. jadi tuliskan di membenang dan yang terakhir gambar terakhir dia sedang memotong memotong apa alat dia gunakan memotong ni ah ha? saya ingat tak ingat saya ingat cikgu ha. cuba cikgu pergi slide ke depan <laughs> sikit <laughs> ini namanya pemotong paip beroda okey ah itu okay, dia okey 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 sekarang kita pergi ke contoh soalan untuk TP2 Raja satu, tengok raja satu ni, okey. Raja satu menunjuk, menunjukkan sejenis pipe. Tandakan raib bagi penyataan yang betul untuk kaedah memotong pipe tersebut. Ha, ini dia tanya kaedah memotong. Dan pangkah bagi yang salah. Okey, yang pertama, kaedah memotong menggunakan gergaji besi. Betul ke salah untuk pipe ditunjuk ini? Okey, kita cabut nama boleh, Cikgu? Okey, cabut nama yang seterusnya. Raja. Okey, Raja. Kaedah memotong... Uh, jawapan dia betul. Ini. Betul. Okey, nanti kita tengok jawapan. Kaedah memotong menggunakan pemotong pipe PVC. Boleh ke tak boleh? Seterusnya, nama cabut. Okey, kita cabut lagi cikgu. Hmm. Namanya Dieda N I A L, -A -I -A -L. Okay. <laughs> Daniel. Okey. <laughs> Daniel, boleh tak kaedah memotong menggunakan pemotong uh, pipe PVC? Tak boleh. Tak boleh. boleh. Okey, nanti kita tengok eh. Ya. Kemudian yang ketiga, kaedah memotong menggunakan pemotong pipe beroda. Okey. Ha. Oh saya cabut ha. Oh minta maaf <laughs> Cikgu Okey uh, Rizki Ha Rizki Boleh Cikgu Boleh Okey Yang keempat Kaedah memotong Menggunakan gergaji puting Nama yang diberikan Atau dicabut jumli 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 Tak boleh Cikgu Tak boleh Gergaji puting ni apa jumli? Gergaji hmm. Hmm. yang macam dia macam gaji besi tapi bukan gaji besi. Oh, dia macam eh, gaji dia gaji besi. Dia macam besi tapi bukan gaji besi. Oh, Habis gaji apa tu? Ah. Ha. Gaji besi bukan besi. Sebenarnya gaji puting ni dia, selalunya. Dia, dia bentuk ha. dia lain sikit. Bentuk dia lain. Sebenarnya gaji puting kita boleh potong apa? Ha, kayu. Kayu, ya. Yeah. Bagus. Terbaiklah Jumli. Boleh lah, tak? Kaedah memotong menggunakan mesin pemotong pipe. Boleh okay. tak? Saya cabut nama, ya, je, cikgu. Ya, go. ya. Cabut. Kita cabut nama. Arnim Tu cikgu. Jangan. Tengok. Betul. Arnim. Apa cikgu? Silakan beri ya. jawapan. Ya, kita tengok jawapannya nanti ya. betul ke salah. Okey. Uh, uh. Ini jawapannya. Bagus semua. Semua tahu. Oh. Kaedah memotong antaranya guna gegaji besi, uh -huh. pemotong paip beroda, mesin pembenang luar dan juga mesin pemotong paip. Itulah Baik. dia kaedah untuk memotong pipe yang ditunjukkan ni. dia tengok betul-betul ini mesti pipe besi bergavani. Jadi mesti tahulah kaedah memotong pipe tersebut. Okey, kita tengok contoh soalan seterusnya. Ini untuk TP3, masih lagi aras rendah bahagian A. Berdasarkan rajah 2 dan rajah 3, nyatakan langkah kerja yang dinyatakan. Ha, siapa nak jawab ni? Okey. Rajah tengok gambar ni, apa langkah kerja dia? Okey, boleh cabut nama? Kita cabut nama je dulu ya. Okey, cabut okay, nama. Okey, kita cabut nama Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nama yang diberikan adalah Rizki. Okey, Rizki. Mhm. Mm Cikgu, -hmm. okay, Jawapan jawapannya ha? adalah melulas sebahagian dalam pipe UPVC menggunakan kikir bulat. Ya. Yes. Oh. Hafal. Hafal, jawapan itu memang macam <laughs> setiap hari <laughs> hafal. Eh? <laughs> <hafal, laughs> baik, Rizky. Okey, Raja 3. Apa kerja yang dilakukan tu? Okey. Ha. Seterusnya. Ha. Okey. Zahirol. Zahirol. Belumlah bahagian luar part UPVC menggunakan kiki rata. Ya. Yes. Oh. Nanti kita tengok betul tak jawapan dia. Wah, Wah tepat sekali. Terima oh. kasih, anak-anak. Cikgu oh. memang bersedia. Dia oh. tengok je gambar, dia tahu apa kerjanya. Tahu je nama betul, alat cikgu. yang digunakan. Cikgu, bila betul, Rizky betul-betul berdoa, cikgu. Ya Allah ya Tuhan ku Kau telah membantuku Terbaiklah okay. Eh boleh tak kita bagi tepukkan sikit Untuk Aa, Rizky dan juga Zairul Kawan-kawan yang lain okay. Ini betul kan eh? masih ada kerja yang dilakukan nice Melulas lah Kemudian Apa yang dilulas tu dekat mana Pak UPVC Sebab nampak warna putih Tadi cikgu dah kenalkan kan Pipe tu mm -hmm. Menggunakan kike bulat Kemudian gambar, gambar kedua ha, Nampak kerja yang dilakukan Melulas Dekat bahagian mana, kat luar pak UPVC, guna kikir Berat. rata. Berat. Jadi kat sini mesti ingat, mesti ada kerja yang dilakukan dan alat yang digunakan. Tengok rajah ni betul-betul. Apa kerja yang dibuat dan apa alat yang digunakan. Okey? Ingat ya anak-anak semua, anak-anak di luar juga kena ingat dua perkara apabila menerangkan langkah kerja, mesti ada kerja yang dilakukan dan alat yang digunakan. Baru kamu akan dapat markah penuh untuk soalan tersebut. Okey, kita teruskan. Cikgu, saya ada satu soalan. Ya, Akmal. Soalannya dekat sini, jom kita berhenti rehat. Oh, boleh. Alright, kepada semua. Jangan ke mana. Selepas ini, kita akan sambung balik bagi subjek kerja part domestik. Selepas ini. Dide TV KPM TV KPM Murid-murid masuk ke kelas siap. Kita masih lagi berada di Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, Cikgu. Kita nak ya. ke soalan seterusnya. Kalau tadi kita dapat lihat Rizki dan juga Zahirol mm -hmm. dapat jawab. Jadi, kita tengok siapakah pelajar seterusnya. Silakan, okay. Cikgu. Sekarang, kita masuk soalan arah sederhana dalam TP4. Banyak soalan dalam arah sederhana ini. Cikgu ambil satu kat sini. Nanti kita akan buat lebih banyak ulang kaji waktu cuti sekolah nanti ya. Uh -huh. Okey, TP4, contoh soalan TP4. Raja 4 menunjukkan sejenis pipe yang telah dibuat berbenang. Jadi nampak berbenang kat situ. Terangkan langkah membenang pipe tersebut dengan menggunakan alat pembenang luar manual. Langkah 1 dan 6 telah diberikan sebagai panduan. Uh -huh. Kita tengok langkah 1. Masukkan paip pada ragum yok dan ketatkan dengan kemas. Ha. Jadi itu langkah satu. Langkah dua. Apa agaknya langkah dua agaknya? Hmm. Okey, kita cabut nama. Jom kita tengok siapa yang kena. Okey. Hop, hop. Daniel. Okey, Daniel. Langkah kedua, Daniel. Mm Boleh, Daniel? Daniel sayang. Daniel. Boleh. Okay. Daniel. Sia. Daniel. Daniel ja nak Daniel. Oh. Daniel. Dan. Daniel onkan uh, mikrofon. Uh, Daniel. Boleh da tak Daniel jawab? Daniel line tengah okay tak? Daniel tengah main online game ke? <laughs> Okeylah dia mungkin masalah line okay, tu dia dah freeze apa. nampaknya. Kita minta yang so, belum jawab lagi saya kita cabut nama cap, seterusnya cap, lah eh. Okey. Ya ya. ya. Okey, ini dia. Abang Jumli kita. Okey Abang Jumli, langkah kedua Abang Jumli. Cuba jawab. Mhm. Uh -huh. Hmm. Setkan mata pemenang. Ah, Boleh. Ha ah, setkan mata pemenang. Okey. Set kan Boleh. Setkan mata pemenang. Setkan ha. pemenang. Ha ah. ah. oh, ah. oh, ah, ah. set. Oh so, ha. Oh ah, ha ha. Cuba. Berboit, berboit. <laughs> berboit. Yang itu suara Daniel ke suara Jumli ni? <laughs> Sama je dah ni. Okey, nanti Jum kita tengok jawapan. Setkan mata pemenang Jumli dan Daniel yang jawab. Okey, okay, langkah tiga. cabut nama. Okey. Siup. So, ini nama dia. Raja. Okey, Raja. Langkah tiga, Raja. Mm -hmm. Lepas setkan mata, lepas tu Gerakan hulu hulu atas ke bawah ikut mm. arah jam. Okey, apa benda ala, uh, apa tu? Ah, oh, kita turun naikkan dia punya hulu tu atas ke bawah untuk yeah. buat berbenang. Okey, langkah empat. ah, Lang ha, langkah empat. Ha. Akmal, ah, salah ni. Salah ha. ni cikgu kenapa nama saya dekat sini? <laughs> Ah, ha. Ha. jawablah. Uh, ah, Okey, saya rasa dia macam ni cik. Hmm, jatuh pula. Dia ah. macam ni sebab tadi kan dah langkah ketiga. Okay. Lepas langkah ketiga mesti langkah keempat. Ah. Jadi selepas langkah keempat dan langkah kelima cikgu. <laughs> Jadi jawapan dia uh, mungkin Zahirul boleh bantu saya ah, lah okay, kot. Okey Zahirul. Yeah. Letakkan minyak pelinci. Letakkan ah. minyak pelinci. Kenapa kena letak minyak pelinci? Untuk licin dia. Untuk licin lagi. Okey, kita uh -huh. tengok yeah. jawapan. Ya. Okey, kemudian okay. langkah kelima. Siapa boleh jawab? Cabut. Uh, oh, Rizky lagi, Cikgu. Uh, Rizky lagi sekali. Memang uh. Rizky dia. Lah, Memang okay. Rizky dia lah hari okay, ini. Okey, langkah lima, Rizky. Uh -huh. Okey, langkah lima. Keluarkan uh -huh. alat pembenang. Okey, keluarkan alat pembenang. Kemudian sebab akhirnya bersihkan geriges pada berbenang menggunakan berus dawa. Jadi, kita tengok jawapan anak-anak kita ni betul ke tak. Eh, yeah. hey. yeah, betul. Okey, pertama dah masuk Terbaiklah. Apa pada ragum yo, kemudian yeah. kita setkan mata pembenar, kemudian kita ketatkan pada penguncinya. Uh -huh. Kemudian lepas tu kita pun gerakkan hulu atas ke bawah ikut arah jam hingga berbenang terhasil. Langkah empat, kena letak sentiasa minyak pelincir sebab apa? untuk ialah mata berbenang rosak sebab panas sebab besi dengan besi bergesel lama-lama dia panas ha, jadi kena letak minyak pelincir untuk menyejukkan dia supaya mata tak pecah okey hmm. kemudian langkah lima, keluarkan alat pembenang caranya ialah ikut arah lawan jam alat tu tadi okey bila dah keluarkan barulah kita bersihkan gerigi Okey, jadi teknik untuk menjawab soalan macam ni mestilah kerja yang dilaksanakan itu tak kisah, tetapi mesti ada sequen ataupun urutan. Macam mana pun ayat dia, kamu nak cakap kita pilih, pilih mata alat untuk paip apa apa jela. Jadi kita tahu itu kerja yang dilakukan seterusnya mengikut sequen dia ataupun langkah dia nanti. Kita pemeriksa akan baca dia akan tahulah ini ada sekuen. Uh -huh. kalau buat akhirnya kerja tu selesai. jadi uh. dapatlah markah. Okey faham ya anak-anak semua? Cikgu, ya. saya nampak kan apabila kawan-kawan uh -huh. kita ni kan menjawab semua jawapan yang betul. Saya tahu masa depan mereka ni, masa depan mereka ni cikgu ya. cukup cerah cikgu. InsyaAllah. Saya tahu mereka boleh berjaya cikgu. Ya, itu yang kita doakan hari-hari. Ya. Okey, kita tengok soalan yang bentuk terakhir untuk bahagian B iaitu TP5 dan TP6. Macam mana bentuk soalan dia? Okey, ini soalan dia. Eh. Rajah 5, tengok rajah 5 ni. Ha, nampak satu penyambungan pipe. Kalau penyambungan macam ni, mesti dia guna pipe besi bergavani. Okey, rajah 5 adalah penyambungan pipe besi bergavani. Didapati pada bahagian Y mengalami kebocoran. Nampak. Dia dah bulatkan bahagian Y. Bahagian Y tu mengalami kebocoran. Uh -huh. Berikan A eh, berikan satu kemungkinan yang boleh menyebabkan berlaku kebocoran pada penyambungan Y. Ha. Kita ada banyak sebab boleh berlakunya kebocoran kat bahagian Y tu. Cuba berikan satu sebab. Siapa boleh? Okey, siapa hmm. boleh? Siapa boleh? Kau nak cabut nama? Cepat nama lah cikgu? Kau eh. cabut nama cepat sikit. Okey, Raja. Silakan. Raja. Okey, Raja. Apa sebabnya uh, jawab, Sebab dia berbenang pada pai pecah. Okey. Berbenang pada pai pecah. Jadi, apabila kamu bagi jawapan tersebut di A, tengok jawapan soalan B pula. Berdasarkan jawapan anda di A, iaitu berbenang pipe yang pecah itu, uh -huh. terangkan langkah membaik pulih mengikut kriteria berikut. Pertama, kerja menanggalkan penyambungan. Kedua, kerja membaiki kerosakan. Ketiga, ujian kebocoran. Semua tu ada markah dia. Okey, nampak? Eh? Kerja uh -huh. menanggalkan penyambungan, dua markah. Membaiki kerosakan, empat markah. Kebocoran, dua markah. Kemudian... Maksudnya kerja tu kamu kena terangkan berdasarkan jawapan kamu di A ni tadi. Ada banyak kemungkinan lain lagi. Okey, jadi yang C pula, tuliskan satu alatan yang digunakan untuk kerja tersebut. Satu markah. Okey, kita tengok jawapan ya anak-anak. Okey. Ah, sama macam raja tadi kan? Uh -huh. Dia cakap berbenang pada paip pecah atau sumpek. Jadi pada situ kerja menanggalkan tu mesti berdasarkan pasal bebenang yang rosak tu. Jadi cara nak membaikinya, ha, jadi tengok dulu kerja menanggal. Apit paip pada ragum yo. Okey, yang, okay, yang kedua siapa boleh baca kan? Nampak tak skrin ni? Okey, yang kedua siapa boleh baca? Okey. Ah Zahirul baca hmm. uh, kerja yang kedua untuk menanggalkan penyambungan Zahirul melonggarkan pipe dari siku menggunakan perengkuh pipe. Okey, jadi dah pet pada ragum yok longgarkan siku yang kita sambung tu tadi menggunakan perengkuh pipe. Selepas tu kerja membaik pulihnya pula. Yang pertama cuba bacakan pada jawapan. Ah uh, yang kedua. Okey, Raja. Ah uh, poin yang pertama itu. Ah ha, potong-potong ha. berbenang yang rosak tu. Hmm. Potong perbenang yang rosak menggunakan mesin pemotong pipe. Okey, okay. kemudian? Seterusnya? seterusnya. Raja? Oh. Uh, ya. Lulas hujung, hujung pipe menggunakan kiki rata dan kiki bulat. Okey, kemudian kerja yang ketiga? Buat perbenang baru menggunakan alat perbenang tangan manual. Okey, okay. okay. maka yang seterusnya? Lilit. Lilit pita. Mm. PTFE pada berbenang. Okey, kemudian sambungkan penyambungan dengan menggunakan perengkuh pipe. Nampak oh, tak oh, sikuan kerja tu kan? Uh -huh. Jadi kerja membaik kerosakan, potong berbenang yang rosak, lulas semu, lulas dulu buang geriges dia, buat berbenang baru, kemudian kita buat kerja penyambungan. Uh -huh. Jadi semua kerja yang kita sebut ni tadi mesti ada alatan dia. Baru kita akan dapat markah penuh kat situ. Kemudian ujian kebocoran, sambungkan penyambungan pada alat penguji kebocoran. Mm -hmm. Kedua, pamkan air sehingga ke tekanan 120 psi sebab ini part besi tadi. Okay. dan periksa penyambungan selepas 2 hingga 3 minit. Kenapa kena tunggu 2 hingga 3 minit? Uh, sebab mm. sebab tu cikgu. Sebab apa? Sebab itulah saya dah cakap. <laughs> Siapa boleh jawab soalan ni? Kenapa ha. kena tunggu 2-3 minit? Ha. Iya. Kenapa tak tunggu esok aja? Cikgu pernah cakap ni tadi. Ah, ha. kenapa? Ha. <laughs> kita nak tahu tu. Okey, cikgu jawabkanlah eh. Silakan cikgu. Okey. Bila dah 2-3 minit baru kita nampak ada kalau dia bocor baru kita nampak ada lelehan pada setiap penyambungan. Itu cikgu. Okey, kalau dah tunggu 2-3 minit tak ada lelehan, cantik bersih, tak ada air yang keluar, mm -hmm. maknanya paslah. Ha, okay. maknanya luluslah penyambungan tersebut tak ada kebocoran. Okey, tuliskan Alright. satu alatan yang digunakan. Ha, banyak kat sini pilih yang mana-mana jawapan sesuai antaranya perengkuh paip, ragung yuk... alat penguji kebocoran dan lain-lain lagi ya bersesuai. Sesuai. Dengan okay, cikgu. Yeah. Jadi terima kasih banyak cikgu. Mungkin cikgu nak buat rumusan secara ringkas cikgu. Oh, okay. Sebelum okay. kita tutup kita punya okay. pembelajaran kita hari ini. Okey, antara set jawapan tadi uh, siku pecah, okey, macam tu juga kerjanya. Kemudian hmm. kalau pita PTV tidak dililit, kena lilit pita PTV lah ada langkah dia. Hmm. Dan akhir sekali rumusan cikgu pada hari ini, anak-anak, hmm. kita telah pun mempelajari um, uh, lima jenis pipe dekat sini. Okey. Dan pada pipe-pipe ni kita telah pun melaksanakan langkah kerja dia mengikut kaedah-kaedah dia. Untuk pipe besi bergawan ni kita ada kerja mengukur dan menanda. Okey, mengukur dan menanda semualah, semua kerja, semua pipe mesti ada kerja mengukur dan menanda. Kemudian kerja seterusnya dengan kaedah tertentu memotong semua pipe kena dibuat kerja memotong. Kemudian melulas semua sekali kena melulas. Membenang hanya dua pipe sahaja yang kita buat kerja membenang iaitu pipe BJ dan pipe keluli tahan karat. Pipe PVC sahaja kita membengkok manakala pipe UPVC dan PE kita terus membuat kerja penyambungan. Mm -hmm. Kemudian uh, pipe, semua pipe yang kita dah buat kerja membenang dan membengkok ini kita akan buat kerja menyambung dengan bahan pepasang. Mm -hmm. Kemudian pipe UPVC kita terus buat ujian kebocoran dengan pipe PE mm -hmm. dan Akhir sekali, kita buat ujian kebocoran untuk pipe besi bergawal ini dan juga keluli yang telah dibuat penyambungan. Dan pipe PVC, UPVC dan EPE kita terus buat laporan akhir kerja tersebut. Baik. Terima Itulah kasih banyak-banyak Baik Cikgu Arni. Pada hari ini. Terima kasih. Okay. Sama-sama Cikgu, saya doakan Cikgu ya. sentiasa murah rezeki Cikgu. InsyaAllah. Saya doakan amin. Cikgu amin. sentiasa diberkati oleh Allah. Sentiasa mengajar, amin. sentiasa menjadi seorang pendidik Cikgu. Amin. Eh. Ya. Terima kasih okay. Ahmad. Dan juga kita ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan kita daripada SMK Bangsa. Dan all the best guys. InsyaAllah nanti saya tahu kawan-kawan kita ni semua Cikgu boleh ya. berjaya Cikgu. InsyaAllah. Amin. Okey, pada hari semua kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya nak tahu apa? Nantikan. Saya Akmal Nazri. Kita jumpa untuk sukses SPM 2021. Assalamualaikum. Bye bye. Stay safe. Dide TV KPM. Satu. Saya Nabi Irawi di Muhammad Noor, ibu kepada Muhammad Daniel bin Wira Kanata daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bangsa. Dan kepada anak saya dan juga pelajar anak-anak yang lain, saya doakan semoga SPM pada tahun ini akan menjadi milik kalian semua. Semoga anda semua akan mendapat keputusan cemerlang di dalam peperiksaan SPM tahun 2021. Ingat, usaha itu tangga kejayaan. Berdoa dan berusahalah. Semoga kejayaan akan mengiringi kamu semua. Sekian terima kasih. Walau apapun segalanya terpulang kepada usaha murid-murid untuk berjaya dan apa jua bidang yang, dicebur, yang diceburi kerana yang bulat tidak datang bergolek dan yang pipih tidak datang melayang. Dengan adanya rancangan info didik untuk subjek KPD diharap dapat membantu murid-murid mencapai kecemerlangan dalam SPM nanti. Sekian, terima kasih.